ke rumah mama ni ha. Ha, pandai sangat ni ha. La ilaha illallah. Buat apa tu? Ha? Snowy? Snowy, buat apa tu? Jerry, nak cari mama ya? Ha, rindu mama ke? Oh, lolo, nak manja mama ya? Oh, lolo, mama dah sayang dia. Hmm? Snowy, buat apa tu? Ha? Nak buat manja kat ni? Ha? Jerry? Jerry, mok. Jerry, mok. Alalala, Jerry. Alalala, Jerry. Awak buat apa? Awak buat apa? Ya, gurau dengan Jerry. Oh, Allah nak duduk depan kamera juga. Jelas ya? Jelas dengan Jerry ya? Jerry, Snowy, buat apa ni? Siangnya dia, mama tak sayang dah ni ya, mama tinggal semua ya. Ai. Lagi dah, dia lari dah tu. Good boy ni mama, good boy ni. Good boy ni. Ai. Snowy. Buat apa? Snowy.